Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah, insyaallah kita akan mulakan pengajian dalam kitab Minhajul Talibin dan kita masih berada dalam bab najasah. Mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengabulkan segala hajat dan menghidupkan iman dan taqwa dalam hati-hati kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita di antara mereka-mereka yang diberikan hikmah dan diberikan kebaikan di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ayo, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Syekh al-Mu'allif rahimahullah ta'ala nafa'ana bihi wa bi qulubihi fid darain. Amin. Babun najasati hiya kullu muskirin ma'in wa kalbun wa khinzirun wa far'uhuma wa maytatun ghayri adamiyyi wa samaki wal jaradi wa damun wa qayfun wa rawsun wa bawlun wa mayyitun wa wadlun wa kadha maniyyun ghayri adamiyyi fil asah. قلت الأصح طهارة مني غير الكبد والخنزير وفرع أحدهما والله أعلم ولبن ما لا يؤكل غير الآدمي والبذل المنفصل من الحي كميتة إلا شعر المأكول فطاهر. Nah, pada minggu yang lepas kita membicarakan berkenaan dengan apa yang dimaksudkan ini dengan najasa. Maka najasa adalah perkara yang kotor yang menyebabkan solat itu menjadi tidak sah. Jadi bukan semua ini benda ini yang kotor tidak menyebabkan menyebabkan solat tidak sah, akan tetapi najasa yang dimaksudkan dalam bab ini adalah kullu mustakzar yamna'u sihhatas salah. Seperti mana definisinya, yang mana dia adalah perkara yang dianggap sebagai kotor, yang mana ia menyebabkan salat itu menjadi tidak sah, haitsulah murakhis, yang tidak ada kita mengatakan kemaafan baginya. Jadi kita membicarakan beberapa perkara minggu yang lepas. Pertama sekali penulis ini membicarakan tentang kullu muskirin ma'i'in, yakni tiap-tiap perkara yang memabukkan, yang berbentuk cecair. Jadi kita membicarakan minggu lepas, kalau sekiranya ia bukan berbentuk cecair, maka ia tidak dikirakan sebagai najis, walaupun ia memabukkan. Jadi ada dua perkara di sini. Pertama sekali, dia adalah apa kita mengatakan perkara yang memabukkan. Yang kedua adalah ia dalam bentuk cecair. Jadi kita membicarakan berkenaan dengan apa sahaja yang sama hukumnya seperti arak dalam bentuk ini cecair yang memabukkan, maka dia adalah najis. Kalau sekiranya ia bukan bentuk cecair, maka ia tidak dikirakan sebagai najis. Selepas itu penulis ini mengatakan wa kalbun, dan ini berdasarkan dengan hadis yang masyhur, hadis ini Abu Hurairah radhiyallahu an, yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, yang mana Nabi SAW memerintahkan apabila anjing menjilat daripada air berada di sebuah tempat tempayan ataupun tempat minum, maka diwajibkan untuk kita membasuhnya 7 kali. Salah satu dengan kita menggunakan tanah. Dan begitu juga para ulama kita mereka mengkiaskan ini kepada khinzir. Al-Imam Nawawi ini mengatakan wa kalbun wa khinzirun. Jadi kita dalam mazhab Al-Imam Syafi'i, kita menganggap anjing ini dia adalah najis yang mughalladah. Kenapa ini mughalladah? Mughalladah ini maksudnya najis yang berat. Sebab nak membersihkan najis tersebut memerlukan 7 kali basuhan. Itu sebab ia dikenali sebagai najis mughalladah. Tapi seperti mana kita maklum, kita ada perbezaan ulama dalam mazhab ini yang lain. Dalam mazhab Al-Imam Malik ini sebagai misal, mereka tidak menganggap anjing ini sebagai najis, dan mereka ada dalil mereka. Dan daripada perkara juga apa yang disebutkan oleh ulama ini Maliki, mungkin saya nak sebut di sini sebab ada perkara pun kita nak kena faham.
Mereka bukan saja mendalilkan ayat ini Al-Quranul Karim, akan tetapi mereka mengatakan pada zaman Nabi SAW, anjing ada masuk ke dalam Masjid Nabawi dan tidur dalam Masjid Nabawi. Dan Nabi SAW ini tidak memerintahkan untuk membasuh tempat tersebut, dan sahabat melakukan solat di tempat yang anjing yang tidur. Ini adalah daripada apa yang disebutkan oleh mereka, di samping mereka mentafsirkan ini ayat berkenaan dengan anjing yang digunakan untuk buruan, fakulu mimma amsakna, makan daripada apa yang mereka gigit dan sebagainya. Jadi kita ada khilaf ini ulama, dan hadis ini Abu Hurairah, hadis yang bukan mutawatir, ini juga kita nak kena faham, yakni dia adalah hadis ahad. Itu sebab ini kita ada khilaf ini ulama berkenaan dengan adakah anjing ini dikirakan sebagai najis yang mughalladhah ataupun bukan najis yang mughalladhah. Dan selepas itu juga kita ada perbezaan, adakah maksudnya kesemua anjing najis mughalladhah ataupun hanya air liurnya sahaja. Sebab kalau kita membicarakan tentang hadis tersebut, dia adalah berkenaan dengan anjing meminum daripada minuman daripada satu bekas. Adakah yang dimaksudkan air liurnya sahaja ataupun keseluruhan ini badannya. Maka dalam mazhab Imam Syafi'i, pendapat yang mu'tamad yang dimasukkan di sini oleh Imam Nawawi, bila dia mengatakan kalbun, maksudnya kesemua anjing. Yakni termasuk ini air liurnya, termasuk badannya, termasuk bulunya, kesemuanya dikirakan ini sebagai najis, sebagai ini najis yang mughalladhah. Ini berbeza dengan mazhab Hanafi yang mana mereka mengatakan hanya air liurnya sahaja yang dikirakan sebagai najis. Selepas itu khinzir juga ini dikirakan sebagai najis yang mughalladhah, dan ini berdasarkan kepada qiyas. Kita tidak ada hadis yang tertentu berkenaan dengan mewajibkan sertu apabila kita memegang khinzir dan sebagainya. Tapi Al-Quranul Karim menyebut ini khinzir fa innahu rijs. Allah mengatakan yakni hurimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir. Telah diharamkan ini ke atas kamu, yakni darah dan bangkai dan lahmul khinzir. Jadi Al-Quran ini membicarakan tentang daging khinzir. Tetapi bagaimana dengan khinzir itu sendiri? Sebab Al-Quran membicarakan tidak dibolehkan kamu memakan dagingnya sebab ia najis. Tapi adakah ia najis mughalladhah ataupun bukan najis mughalladhah? Maka di sini dalam mazhab Al-Imam Syafi'i, ulama kita menganggapnya sebagai mughalladhah sebab ini dikiaskan ini kepada anjing, dan mereka mengatakan khinzir ini lebih dahsyat daripada anjing dalam segi kotorannya. Kalau sekiranya diwajibkan kita sertu 7 kali bagi anjing, maka diwajibkan ini kita sertu bagi khinzir. Ini juga kita ada khilaf ulama dalam mazhab Syafi'i dan juga luar daripada mazhab Syafi'i berkenaan dengan khinzir. Selepas itu penulis mengatakan wa far'uhuma, dan ini saya telah membicarakan pada minggu yang lepas, apa saja yang beranak daripada mereka. Kalau sekiranya salah satu daripada bapanya suci, seperti kambing dengan khinzir ataupun kambing dengan anjing, maka anak mereka dikirakan sebagai najis mughalladhah, walaupun pada zahirnya ia keluar sebagai kambing ataupun binatang ini suci yang lain. Selepas itu beliau mengatakan wa maitatu ghairil adami, bangkai yang selain daripada manusia, wasamaki wal jarad. Ini berdasarkan dengan hadis berkenaan dengan pengecualiannya bagi 3 jenis ini, yang mana kita ada banyak hadis ini yang membicarakan berkenaan dengan sucinya ini kita mengatakan apa? Bangkai yakni manusia ini. Dalam Al-Quran Allah mengatakan walaqad karamna bani Adam, kami telah memuliakan anak Adam. Maka ulama kita mengatakan bani Adam sekali tidak menjadi najis dalam keadaan hidup dan juga suci walaupun kafir, walaupun dia tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam Al-Quran ini Allah mengatakan fa innahum rijs, Allah melarang mereka masuk ke dalam ke Makkah, dan Allah Subhanahu wa taala menyifatkan mereka sebagai najis. Ulama kita mengatakan itulah najis i'tiqad, bukan najis dalam segi badan mereka, tetapi najis dalam segi akidah. Kita ada sesuatu perkara yang dikenali sebagai najis ini dalam segi akidah. Sebab Allah mengatakan fala yaqrabul masjidal haram. Tidak dibolehkan mereka memasuki dan mendekati Masjid Al-Haram, iaitu kawasan yakni Makkah. Tetapi dalam segi kesucian jasad kesemua yakni manusia, kita tidak membezakan di antara orang Islam dengan orang yang bukan Islam. Dan ini balik kepada ayat ini walaqad karamna bani Adam, sesungguhnya kami telah memuliakan anak Adam alaihi salam.
Perkara yang kedua, Imam Nawawi mengatakan pengecualian adalah berkenaan dengan samak. Ini kita ada hadis Nabi SAW ini berkenaan dengan samak. Begitu juga dengan jarat. Ini adalah pengecualiannya, yang mana mereka tidak dikirakan ini sebagai ia tidak dikirakan sebagai najis. Bahkan kita dalam mazhab Syafi'i kita lebih daripada itu. Apa saja yang tinggal di laut kita tidak menganggapnya sebagai bangkai. Ini berdasarkan dengan hadis. Kalau antum melihat kitab Bulughul Maram, hadis yang pertama sekali dalam bab taharah, Al-Imam Ibn Hajar ini mendatangkan hadis berkenaan dengan al-bahr. Apabila Nabi SAW ditanya tentang laut, air laut, maka Nabi mengatakan al-hillu maitatuhu at-tahuru ma'u, wa kama qala sallallahu alaihi wasallam, bangkainya adalah suci dan airnya adalah tahur, yakni suci lagi yakni menyucikan. Selain daripada yang disebutkan, semua adalah najis. Jadi semua jenis bangkai, sama ada insek, bangkai semut, bangkai nyamuk, semua jenis ini bangkai adalah najis. Semua jenis ini bangkai dikirakan sebagai najis. Wadamun, selepas itu yakni darah, dan semua jenis darah ini adalah najis, sama ada darah manusia ataupun darah ini binatang. Semua ini jenis darah dikirakan sebagai najis. Cuma berkenaan dalam bab salat, nanti kita akan lihat perkara-perkara yang membatalkan salat. Ada jenis ini najis yang dimaafkan, ada jenis najis yang tidak dimaafkan. Sebagai misal, darah manusia ini najis tapi dimaafkan. Kalau dalam salat yang ia dimaafkan. Tetapi selain daripada itu kita ada tafsil. Kalau selain daripada darah manusia, kalau terkena kepada badan kita misalnya dalam salat, ia hanya dimaafkan yakni kadar ini yang sedikit sahaja. Tidak dimaafkan kadar ini yang banyak. Selepas itu kita ada qaihun wa qai'un. Qaih ini dia adalah apa kita mengatakan dalam bahasa kita panggil kudis, bila kita kena kita cedera, apa dipanggil nanah ini termasuk ini qaih. Dan begitu juga dalam bahasa kita panggil yang kalau putih ni, blister, yang Pas, ya, PUSS. ya, pas termasuk ini qaih. Begitu juga dengan yang kalau putih yang tidak ada warna, yang kalau kita punya kulit dia panas ke gitu, nanti akan keluar macam ini. Semua yang keluar daripada kudis, ia adalah dikirakan yang ini sebagai al-qaih, sebab asalnya adalah darah. Maka semua ini dikirakan sebagai najis. Sama ada kita mengatakan nanah ataupun kita mengatakan yang ni darah yang dikenali sebagai darah putih. Yang ni biasanya darah ini sebelum dia keluar, dia akan keluar benda kalau putih ini. Dia akan keluar yang ni benda keputihan. Ini juga ini hukumnya sama yang ini seperti darah. Begitu juga dengan nanah. Nanah adalah yang ni kudis yang ni bercampur dengan darah. Ini semua dikirakan yang ini sebagai najis. Selepas itu kita ada qai'. Qai' ini adalah muntah. Di sini kita ada khilaf ini di antara Al-Imam Ibn Hajar dengan Al-Imam ini Ramli. Mereka sepakat, semua ulama kita sepakat kalau sekiranya makanan sampai kepada perut, selepas itu keluar balik, semua ulama kita mengatakan ini najis. Kalau sekiranya dia sampai kepada perut. Tetapi mereka khilaf ini berkenaan dengan kalau sekiranya makanan itu sudah lepas tengkuk, lepas tempat ini huruf kha ini, bila dah masuk lepas mulut dan dia terkeluar balik, adakah ini dikirakan najis ataupun ini ia tidak dikirakan sebagai najis? Ini kita ada khilaf di antara Ibn Hajar dengan Imam Ramli. Ini mungkin antum boleh bahas. Ibn Hajar ini beliau mengatakan ia tidak dikirakan sebagai najis melainkan kalau ia sampai kepada perut. Manakala Imam Ramli mengatakan kalau dia dah lepas yakni had yakni kha, yakni maksudnya lepas daripada had mulut, maka ia dikirakan sebagai najis walaupun ia tidak sampai kepada perut. Boleh insya-Allah. Jadi pertama sekali tadi kita mengatakan kalau sampai kepada perut, semua ulama mengatakan ia najis. Khilaf ini berkenaan dengan kalau ia tidak sampai kepada perut tapi lepas mulut, adakah ia dikirakan sebagai al-qai' yang najis ini ataupun tidak? Di sini kita ada perbezaan. Perkara yang ketiga adalah kalau sekiranya dia tidak sampai kepada had mulut, yakni maksudnya seseorang itu dia makan makanan masih dalam mulutnya, selepas itu dia muntah balik, maka ini ulama kita semua sepakat ia tidak najis. Kalau makanan itu yang setakat ini berada di
setakat ini berada di mulut. Jadi kita berkenaan dengan muntah, kita ada 3 perkara yang kita harus melihat sedikit ada perbezaan berkenaan dengan perkara tersebut. Selepas itu beliau mengatakan wa ghausun, dan yang dimaksudkan dengan ghaus ini adalah, yakni kalau dalam bahasa kita panggil yakni tai, ya. Sama ada yakni tai manusia ataupun yakni tai yakni binatang. Tai yakni manusia ataupun yakni tai yakni binatang. Walaupun nanti walaupun yakni kita mengatakan kita ada perbezaan di dalam mazhab Imam Syafi'i berkenaan yakni dengan tai binatang yang dimakan. Ada sebahagian ulama kita membezakan binatang yang kita boleh makan dengan binatang yang kita tidak boleh makan. Sebahagian ulama mengatakan tai ataupun kencing binatang yang kita boleh makan, ia tidak dikirakan sebagai najis. Ini ada qaul. Ada qaul dalam mazhab ini Syafi'i. Sebab ada satu peristiwa yang ini berlaku pada zaman Nabi SAW. Ada beberapa orang, mereka datang kepada Nabi dan mereka mengatakan kami sakit satu jenis, ini sakit yang agak pelik. Sakitnya adalah dia kehausan. Bila dia minum air, dia haus. Minum air, haus. Haus tak boleh hilang. Maka Nabi SAW memerintahkan mereka meminum air kencing unta. Nabi memerintahkan mereka meminum air kencing unta. Jadi setelah mereka minum air kencing unta, maka mereka mendapat syifa. Tapi selepas itu mereka membunuh ramai daripada sahabat Nabi SAW. Jadi daripada hadis ini, sebahagian dari ulama kita mengatakan kalau sekiranya binatang itu kita boleh makan seperti unta misalan, maka air kencing dan tai tidak dikirakan sebagai najis. Ini ada qaul, tapi ini pendapat yang mu'tamad, kesemuanya adalah najis. Kita tidak membezakan sama ada najis manusia ataupun najis binatang yang kita boleh makan ataupun binatang yang kita tak boleh makan. Jadi semua jenis ini tai dikirakan ini sebagai najis. Begitu juga dengan wabaulun, ini semua jenis ini kencing, sama ada kencing yang ini manusia ataupun kencing selain manusia, ia dikirakan yang ini sebagai najis. Selepas itu yang ini kita ada wa madhiyun. Ini madhi yakni apa yang keluar daripada zakar. Biasanya yakni sebelum apabila yang ini berlaku yang ini syahwat dan warnanya yakni colorless, ya, tidak ada color dan transparent dan dia ini melekit. Ini kita membezakan di antara madhi dengan mani. Maka air mani ini warna dia berbeza ini dengan air ini madhi. Dan dia adalah najis. Yani kita ada hadis ini Sayyidina Ali bin Abi Talib, yang mana beliau menyuruh yang ini rakannya Miqdad untuk bertanya kepada Nabi SAW ini tentang madhi. Maka Nabi SAW ini mengatakan diwajibkan yakni kamu membasuhnya. Yakni maksudnya ia dikirakan sebagai najis. Dan begitu juga wadiun ini dia adalah yakni air yang keluar bersama air kencing. Yani biasanya bila seseorang itu dalam kepenatan ataupun mengangkat barang yang berat ataupun berdiri lama, bila dia buang air kecil nanti keluar yakni keputihan. Maka ini adalah wadi. Ini dikirakan ini sebagai yakni wadi. Maka ini juga dikirakan sebagai najis. Maka ia berbeza yakni dengan mani. Tidak diwajibkan yakni seseorang itu mandi hadas besar. Selepas itu yang penulis ini mengatakan wa kadza maniyu ghairil adami fil asah. Dan begitu juga air mani selain yakni daripada manusia fil asah. Jadi antum underline ini adalah pendapat Imam Rafi'i. Jadi Imam Rafi'i ini dia mengatakan air mani selain manusia semua adalah najis. Yakni hatta binatang yang kita boleh makan seperti air mani kambing, air mani lembu, air mani yakni binatang-binatang ini yang lain, dia adalah najis. Ini adalah pendapat siapa? Ini adalah pendapat Al-Imam ini Rafi'i. Yang mana Al-Imam Nawawi dia yukhalif. Yani
dia mengatakan qultu al-asah. Sebab Al-Imam Rafi mengatakan ini berdasarkan dengan pendapat yang asah. Berdasarkan dengan pendapat yang asah, maka air mani ini selain daripada manusia, dia dikirakan sebagai najis. Tapi Imam Nawawi ini mengatakan bahkan qultu wal asah, pendapat ini yang asah, taharatu mani ghairil kalbi wal khinziri wa far'i ahadihima wallahu alam. Yakni selain daripada anjing dan khinzir dan apa yang lahir daripada keduanya, kesemuanya adalah suci. Yakni maksudnya hanya air mani khinzir, air mani anjing dan yang keluar daripada keduanya, ini najis. Selainnya adalah suci. Jadi ada beza dengan pendapat Imam Rafi ke tidak? Sebab Imam Rafi dia mengatakan pendapat yang asah adalah selain manusia. Yang ini termasuk binatang yang kita boleh makan. Hatta air mani binatang ini yang kita boleh makan juga, ini dia mengatakan dia adalah najis, dan dia mengatakan itu pendapat yang asah. Maka di sini Imam Nawawi tidak setuju dengan Al-Imam Rafi'i. Ini Al-Imam Nawawi ini mengatakan ini tidak betul. Bahkan ini pendapat ini yang asah, dia adalah hanya yang bagi anjing dengan khinzir dan apa yang keluar daripada keduanya. Selain daripada mereka semua adalah suci. Jadi antum boleh tulis ini di sana, ini adalah daripada mukhalafah. Sebab seperti mana kita mengetahui Imam Nawawi kalau dia mengatakan qultu pada awalnya dan wallahu alam pada akhirnya, dia ada dua kemungkinan. Kemungkinan yang pertama sama ada dia mukhalafah, kemungkinan yang kedua sama ada dia istidrak. Ya, ini maksudnya dia menambah apa yang tidak disebut oleh Imam Rafi. Maka di sini dia adalah mukhalafah. Dia tidak setuju dengan apa yang dikatakan oleh Al-Imam Rafi'i. Dan ini adalah pendapat mu'tamad dalam mazhab Syafi'i. Pendapat mu'tamad ini yang antum mempelajari dalam kitab Muqaddimah Hadramiyah, dalam kitab Safinatun Najah, dalam semua yang kitab-kitab ini seperti kitab Umdah, Fathul Mu'in, semua membicarakan pendapat Imam Nawawi. Antum tidak akan lihat ini pendapat Imam Rafi'i ini. Cuma dalam Minhaj Imam Nawawi kedepankan pendapat Imam Rafi'i. Semua kita tahu ini ada khilaf ini di antara Imam Nawawi dengan Imam ini Rafi'i. Taib. Dan kenapa Imam Nawawi mengatakan sedemikian? Sebab ini Imam Nawawi dia mengatakan binatang ini dia asal daripada air mani. Binatang dia asal daripada air mani, dan asal yang binatang adalah suci. Asal yang binatang adalah suci. Maka kalau binatang itu dikirakan sebagai suci, maka air mani juga dikirakan sebagai suci. Bagaimana kita mengatakan air mani itu najis dan binatang ini suci? Maka ini ada tanaqud, iaitu ada yakni percanggahan. Taib. Selepas itu beliau mengatakan wala banu ma la yu'kalu ghairal adami. Dan juga ini daripada perkara yang najis adalah susu selain daripada manusia. Selain daripada manusia, iaitu binatang-binatang la yu'kal, iaitu binatang yang tidak dimakan. Yakni seperti apa? Seperti keldai misalnya, susu keldai. Susu keldai, susu gajah, susu harimau misalnya. Kita tidak diharamkan kita makan keldai, betul ke tidak? Maka susunya adalah najis. Sama juga bagi gajah misalnya, kita tidak boleh makan daging gajah. Maka susunya adalah najis. Tapi berkenaan dengan kambing, susunya adalah suci. Lembu susunya suci. Sebab ini adalah jenis binatang yang kita boleh memakannya. Jadi dia mengatakan ma la yu'kalu ghairal adami. Berkenaan dengan susu manusia ini bagaimana pula? Susu manusia najis ke tidak najis? Maka susu manusia adalah dikirakan apa? Dikirakan suci. Sama ada daripada wanita ataupun lelaki. Kalau lelaki ada susu, hatta kita mengatakan dia adalah dikirakan sebagai suci. Naam. Jadi berkenaan dengan susu, kita mengatakan hanya binatang yang kita boleh makan sahaja yang suci. Selain daripada itu semua najis. Berkenaan dengan air mani, selain daripada anjing dengan khinzir. Selepas itu penulis ini mengatakan wal juz'ul munfasilu minal hayyi kamaitatihi. Ini yang kita belajar dalam kitab Muqaddimah Hadramiyah. Kalau antum ingat, yakni kalau kita mengambil sebahagian daripada badan binatang yang kita boleh makan walaupun, maka ia dihukumkan sebagai bangkai kalau sekiranya kita mengambilnya dalam keadaan dia hidup.
Yakni misalnya satu orang mengambil pisau dan dia memotong kaki kambing. Kambing masih hidup lagi. Dia memotong kaki kambing. Maka ini menjadi najis. Sebab ini dia mengambil hukum bangkai. Dia mengambil hukum yakni bangkai. Sebab ini kita belum sembelih kambing itu. Kita mengambil daripada dagingnya ataupun kita mengambil daripada kakinya. Apa saja bahagian yakni badan yang kita mengambil selain daripada bulunya, maka ia dikirakan sebagai najis. Berbeza kalau kita mengambil bulunya. Maka bulu kambing, kalau kita mengambil semasa kambing hidup, tidak dikirakan sebagai najis. Begitu juga dengan unta. Begitu juga dengan binatang-binatang yang lain seperti ayam misalnya. Satu orang ini dia cabut bulu ayam. Ayam itu masih hidup, maka ia tidak najis. Sebab bulu bagi binatang yang kita boleh makan tidak dikirakan sebagai najis. Dan ini berdasarkan dengan ayat dalam Al-Quranul Karim dalam suratul Nahl. Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa min aswafiha wa ubariha wa ash'ariha asasan wa mata'an ila hin. Yani Allah mengingatkan kita tentang yakni nikmat Allah Subhanahu wa taala daripada bulu kambing yang kamu mengambilnya, daripada bulu yakni unta dan sebagainya. Maka di sini ulama kita mengatakan ini menunjukkan ia tidak najis. Kalau ia najis, ini kenapa Allah Subhanahu wa taala mengatakan ialah nikmat yang bagi kita. Jadi berkenaan dengan bulu, penulis mengatakan illa sya'ral ma'kul, melainkan yakni bulu bagi binatang yang kita boleh makan. Jadi kalau kita mengambil dagingnya semasa dia hidup, ia dikirakan kamaitatihi, dikirakan seperti bangkainya, maka hukumnya adalah najis. Illa sya'ral ma'kul fatahirun, bulu yang ini bagi binatang yang kita boleh makan, maka hukumnya adalah suci. Jadi saya rasa tidak ada masalah ya. Kita boleh yakni memahaminya. Selepas itu penulis ini mengatakan walaisatil alaqatu wal mudratu wa rutubatul farji binajisin fil asah. Selepas itu penulis ini membicarakan berkenaan dengan alaqah. Apakah yang dimaksudkan dengan alaqah? Ini adalah berkenaan dengan apa yang terbentuk dalam rahim wanita apabila bertemu air mani lelaki dengan air mani perempuan. Maka pada awalnya, pada 40 hari yang pertama, ia menjadi alaqah. Kalau kita lihat ini perkara ini, air mani lelaki dengan air mani perempuan apabila dia bercampur, dia akan melekat dekat rahim. Dia akan melekat ini ke rahim. Dalam bahasa Inggeris mereka memanggil ini zygote. Dia akan melekat kepada rahim. Maka Al-Quran menamakan dia alaqah. Ini adalah mukjizat ini Al-Quran sebenarnya. Sebab Al-Quran menifatkan ia hinggap kepada rahim. Itu sebab alaqah daripada perkataan ta'allaqa. Jadi apabila air mani lelaki dengan air mani perempuan ini bercampur, dia akan hinggap di mana? Dia akan hinggap ini di rahim. Maka ini adalah ibarat yang ni air mani selepas itu yang ni bertukar menjadi darah. Dia bertukar ini menjadi yang ni darah. Selepas itu ia menjadi apa yang disebutkan ini sebagai mudrah. Yakni akan tumbuh di dalamnya isi. Jadi daripada darah yang ni akan menjadi isi. Maka ini yang disebutkan oleh Imam Nawawi di sini, adakah alaqah dengan mudrah najis ataupun tidak najis? Kalau kita lihat ini alaqah, dia darah. Dan darah ini seperti mana kita mengatakan najis, akan tetapi dia asal daripada apa? Daripada air mani. Maka dia asal yang hukumnya air mani, maka dia adalah suci. Di sini dia mengatakan ia tidak dikirakan sebagai najis. Sama hukumnya apabila ia menjadi mudrah. Apabila ia menjadi daging, ia juga dikirakan sebagai suci. Ia juga dikirakan ini sebagai yang ini suci. Jadi maksudnya di sini adalah manusia ini daripada air mani sehingga terbentuk bayi, dia dikirakan sebagai suci. Ini adalah pendapat mu'tamad dalam mazhab Syafi'i sebab dia mengatakan fil asah. Dalam pendapat yang asah, alaqah, mudrah dikirakan sebagai suci. Kenapa? Sebab asalnya daripada air mani. Asalnya ini daripada air mani. Perkara yang ketiga, dia mengatakan warutubatul farji. Warutubatul farji. Ini antum perlu tulis rutubatul farji ini ada tiga bahagian. Pertama sekali, apa maksudnya rutubatul farji? Yakni maksudnya basahan yang ada pada faraj wanita. Basahan yang ada pada faraj wanita.
Dia ada tiga bahagian. Bahagian yang pertama adalah basahan yang terbentuk pada zahir faraj. Yang dimaksudkan dengan zahir faraj adalah bahagian yang mana wajib dia istinja. Bila wanita bila dia kencing misalan, yakni wajib dia melakukan istinja, dia membasuh ini farajnya yang zahir. Ini kita mengatakan zahir faraj. Yakni apabila dia duduk, apa yang zahir daripada farajnya. Kalau sekiranya basahan itu daripada zahir faraj, ini adalah bahagian yang pertama antum tulis di sana, tidak ada khilaf ini ulama, iaitu dia adalah suci. Sebab kita kena faham ya, mungkin ada sebagian daripada antum mungkin antum kebanyakan antum dah mempelajari mungkin ini bab ini. Mungkin ada sebagian antum ini menanyakan bagaimana ini basahan yang seperti apa ini. Kita kena faham ya, faraj wanita ini ada lipatan. Betul ke tidak? Faraj ini wanita ini ada lipatan. Jadi apabila dia ada berpeluh, maka peluhnya akan bercampur dengan yakni sesuatu di antara ini lipatan itu, dan dia akan mengeluarkan basahan yakni yang kita mengatakan dia seperti air madhi. Dia seperti air madhi. Jadi ini adalah basahan yang terbentuk di luar faraj. Ini tidak najis. Ini tidak dikirakan sebagai najis. Dan kebiasaan wanita yang ada benda ini, biasanya wanita yang gemuk. Biasanya wanita yang gemuk bila lipatan itu misalan lipatan yang dalam ini misalan, maka setelah ini beberapa lama maka akan keluar basahan ini. Nampak tak? Sebab dia dah terperap dengan kepanasan dan peluh, maka akan berlaku ini basahan ini seperti ini. Kalau sekiranya dia setakat ini di luar faraj, maka ini suci. Ini yang dimaksudkan ini oleh Imam Nawawi di sini. Tetapi kalau sekiranya ia daripada dalam faraj, daripada batin faraj, yakni batin yang dimaksudkan di sini adalah tempat kemaluannya. Kalau ia daripada batin yang di faraj, maka dia adalah najis. Kalau dia daripada batin yang di faraj, maka dia adalah najis. Selepas itu mungkin antum tulis ini. Bahagian yang ketiga adalah ini yang ada khilaf ini ulama. Di antara keduanya, yakni dia bukan dikirakan sebagai zahir faraj dan dia bukan ini batin faraj. Dia berlaku di pertengahan. Dia berlaku yang ini di pertengahan, iaitu di tempat pembukaan faraj. Kebasahannya datang daripada situ. Maka di sini ulama kita ada dua pendapat. Ada yang mengatakan najis, ada yang mengatakan yang ia tidak, yang ini tidak najis. Tetapi bagi yang ini kalau basahan itu daripada zahir ini faraj, maka kita tidak ada khilaf ini ulama, yakni kesemua ini ulama kita mengatakan ia tidak dikirakan ini tidak dikirakan sebagai najis. Jadi wanita banyak tanya tentang perkara ini, ya, sampai ramai wanita mereka was-was dan mereka menggunakan ni panty liner ke apa. Jadi tiap-tiap kali mereka nak melakukan salat, ini mereka akan buang dan basuh dan baru ini mereka melakukan salat. Jadi ramai mereka sebenarnya ini mereka menanyakan tentang bagaimana dengan basahan seperti ini, sebab mereka pun keliru kadang-kadang. Dan lagi satu masalah, kadang-kadang mereka tak tahu sama ada ini daripada batin ke ataupun daripada zahir. Ini semua ini based on experience. Based on experience mereka. Yang mereka boleh dapat tahu sebenarnya sama ada ia daripada zahir ataupun dia daripada batin. Sebab kadang-kadang boleh dibezakan dengan warnanya. Kadang-kadang ini boleh dibezakan, dia boleh rasa sesuatu keluar daripada perutnya, misalan dia tahu ini daripada batin dan sebagainya. Maka ini Imam Nawawi mengatakan semua ini bukan najis. Dia mengatakan walaisatil alaqatu wal mudratu wa rutubatul farji binajisin fil asah. Yani syaitan ada memberikan nota ini. Antum ingatkan saya. Saya kadang-kadang susah saya sebab nak kena cari ini daripada nota. Mereka post banyak sangat nota, kadang-kadang nak kena cari. Jadi dia ada buat jadual tentang perkara ini. Itu yang bagusnya. Nanti insya-Allah apa saja nota yang saya dapat, insya-Allah saya post dalam grup. Tapi ala kulli hal ini al-khulasahnya. Ini adalah dia punya khulasah. Maka dia mengatakan dia tidak najis ini fil asah ini, seperti mana kita mengetahui fil asah ini maksudnya ada khilaf. Sebagian ini ulama mengatakan semua ini najis. Semua ini adalah dikirakan ini sebagai najis. Naam, teruskan. Wala yatahuru najisul aini illa khamrun.
تخللت وكذا إن أكلت من شمس إلا ظل وأكثره في الأصح. Selepas itu penulis ini dia membicarakan yang ini tentang yakni sesuatu yang asalnya najis. Jadi kita lihat ini di sini dia mengatakan wala yatuhuru najisul ain. Apakah yang dimaksudkan dengan najisul ain? Maksudnya dia adalah asal najis, bukan mutanajis. Sebab kita ada beza di antara najis dengan mutanajis. Kita kena faham apa beza di antara bila kita mengatakan sesuatu itu najis dengan sesuatu mutanajis. Apa bezanya? Bila kita mengatakan sesuatu itu najis, maksudnya asalnya najis. Seperti tai, air kencing, ini asalnya najis. Tetapi kalau kita mengatakan ia mutanajis, maksudnya dia adalah benda yang suci yang terkena najis. Misalan, baju terkena tai misalan. Maka kita mengatakan haza saub mutanajis. Baju ini mutanajis. Kita tidak mengatakan baju ini najis. Tapi baju ni mutanajis. Yang ini maksudnya baju ni suci. Tetapi disebabkan dia terkena najis, maka dia menjadi mutanajis. Maka ini ada perbezaan sikitnya dalam segi lafaznya. Di antara najis dengan mutanajis. Jadi bila kita baca kitab fikih, kita kena faham istilah ini. Ulama kita bila mereka mengatakan hadan najis. Ataupun mereka mengatakan fahukmuhu hukmul mutanajis. Jadi kita faham ini apa mereka membicarakan. Maka di sini Al-Imam Nawawi dia menekankan makna ini. Dia menekankan ini makna najis. Apa dia mengatakan? Dia mengatakan najisul ain. Yakni dia mengatakan ini asalnya najis. Jadi kalau sekiranya sesuatu perkara itu asalnya najis, la yathur, dia tidak boleh menjadi suci. Yakni air kencing ini misalan dia tidak boleh menjadi suci. Tai misalan dia tidak boleh menjadi suci. Tetapi ada pengecualian. Illa khamrun, dia mengatakan ini adalah mustasna. Kecuali ini kalau sekiranya dia adalah khamar takhallalat. Yakni asalnya adalah arak, tetapi selepas itu dia menjadi cuka, jadi khal. Takhallalat ini maksudnya dia menjadi khal. Dia menjadi yakni cuka. Dan ini seperti mana kita belajar misalnya hatta dalam kitab Safinatun Najah. Yakni dalam kitab Safinatun Najah ada beberapa perkara yang asalnya najis boleh menjadi suci. 3 perkara kan? Pertama sekali adalah arak boleh apabila menjadi cuka. Yang kedua adalah kulit yang binatang apabila disamak. Binatang yang selain daripada anjing dan khinzir. Yang ketiga adalah berkenaan yang ini dengan kalau sekiranya najis itu yakni binatang yang hidup yang keluar daripada najis. Sebab ini semua yang ini binatang dikirakan sebagai suci. Ini yang dalam kitab Safinah kalau antum lihat. Jadi di sini yang ini penulis ini dia mengatakan kalau sekiranya khamar itu takhallalat, maka dia asalnya najis. Selepas itu yang ini dia menjadi suci. Tapi ada syaratnya. Ada syaratnya. Daripada syaratnya dia mengatakan wa kadza in nuqilat min syamsin ila dhillin wa aksuhu fil asah. Kalau sekiranya yakni dia setakat kita mengatakan kita mengambil daripada sidayan yakni bawah matahari yakni kepada yakni teduh. Dia mengatakan yakni di sini yakni ia juga ini dikirakan sebagai suci. Tapi sebab apa yang penting adalah kalau sekiranya sifat yakni arak itu sudah yakni menjadi cuka. Sifat yakni arak itu yakni sudah yakni menjadi cuka. Maka ia dikirakan yakni sebagai yakni suci. Dan yang syarat yang dia membicarakan adalah selepas itu yakni. Ini yang biasa yakni kita dengar. Itu adalah ini berkenaan ini dengan yakni sama ya. Berkenaan dengan syarat sama. Yani dia membicarakan selepas itu dia mengatakan fa in khullilat bi tarhi syai'in. Ini syaratnya. Fa in khullilat bi tarhi syai'in. Kalau kita mencampakkan yakni sesuatu ke dalamnya, maka ia tidak menjadi suci. Ini syaratnya. Syaratnya adalah kita tidak boleh mencampakkan satu benda yang lain. Seperti misalan kalau kita ada arak, misalan kita biarkan arak itu dan selepas itu kita meletakkan madu ke dalamnya ataupun kita meletakkan benda-benda yang lain ataupun buah-buahan ke dalamnya, maka ini tidak akan menjadi suci. Tidak akan menjadi suci. Jadi syaratnya di sini penulis ini mengatakan kalau sekiranya
ia menjadi cuka dengan sendirinya tanpa kita mencampak sesuatu ke dalamnya. Ini syaratnya. Boleh, insya-Allah boleh faham ya? Yang ni penulis ini dia meletakkan syarat di sini. Dia mengatakan arak ini kalau dia menjadi cuka dia jadi suci. Tapi dengan syarat kita tidak mencampurkannya dengan sesuatu yang lain. Kita tidak mencampurkannya dengan sesuatu yang yang lain. Jadi kita berhenti di sini insya-Allah ya. Selepas itu dia mengatakan wajildun najusa bil mauti. Yani ini adalah berkenaan ini dengan kulit. Berkenaan dengan samak. Ini insya-Allah nanti minggu depan insya-Allah ini kita akan baca daripada situ. Jadi bagaimana, boleh kita baca kitab lumak sedikit ke bagaimana? Boleh insya-Allah ya.